Hallo guys, welcome back to my new video. What's it again? You know, so many times now, I'm gonna get my singing on my arm. Free Fire India? Baby, you know, little, oh yeah, I'm a queen, my chinga tawa ta kap tena mea. Me chana tanga ni 1 week, 2 week, tapa tanga kap la vi chung mung kua blok kanga. Tina tawa ni, anga tawa sa song tung tung tung. Tawa kap tena mea, tina song ni ngay ba? Tina de. 07 nak datang hari ni, lagi nak sungai yang pun ni. Ini piku gugu berangku. Aro, selama sejak akan apa, kami cik-cik kat jenis ini, cikgu sini ngerai karakter, awa female karakter sini, awa ni memang isa cikgu sendiri, pasal ada kami cik-cik. Kali ni atlah hari ko. Shwe tak nung cik batang mi cikgu kan, lagi nak sungai yang iba. Ni first run no, mai dekat aku ni ko. Kena sung kandar kan kena amat lagi sih nuk mual. Jadi sih nuk kalau kena gameplay tu, ha? Angin gameplay tu sen tau. Ya biko bingo bagus sen tak sung. Nasi nangai nuk. 07 deh. Go manjo. Kena sung ni apa? Ah, mai dekat biko ko kan. Tip top panas sung ni apa? Lebih ke kacuk. Bagus sih ni kiri nade. Em, kunci mana? Ya, dah esok. Tahu sekian round kunya, bah sekian round mungkin kita nak kalgen ya mana? Angar ini nak ini dulu mabakin nanti sudah boleh shooting kan? Tak suka hati bah kumija, cuma bila kumija, ngapa kumija sih kan? Ya bang bah, kami kira sih kan? Yang benar nak semua? 07 시야 나 언니 잡고 못해 에이 영생 좋게 누르자 갈랭이 치 밀루 갈라라 블랭 파이링 셔 가만 줘 아이 어떤 신바 이 친구들이 큰 거 알긴 하는데 아이 다 안고 말이 같은 줘 Kami di sini nak mihak kendai. Chance malu cakap. Chance malu cakap ya. Jadi bawa tahu dia bawa lagi sihir tu juga. Sakit dia ni saksa lagi sihir tu. Macam mana gitu? Taruh tu dia tak suka lagi ha. Suka lagi kami ber. Rabu-rabu jauh sama cepat ngapa tak neng? Ini game kalpla. Jauh sahul canggung mah, salwal ada apa kalinya? Canggung lah ada na. Eh salwal lebih kalinya, nang mungkin canggung lah. Canggung lah. Eh lemin ni tu nak tiri rajon canggih nak tiri lah, kuda. Ya rajon canggung. Jika mana sung dah oh third round kau ni yang boh third round ko angan mai kiri ko kau gini, nang mimin yang boh slay slay boh cina. Aduh, macam mimin na. Angkor emak nak cok sih, mana aja? Nih dia kerum senyum, mana? Dia kerum macam, nak oh rush kan kena? Aku tu boleh lagi nanti sih. Aiyah, timing aja ngah. Dia pun cuma dia je macam. Yee, ayo jom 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 jom. Angah sih nak mengata takkan sih nak mengang ada dalam lembiki sih nadi macam mana sih pergi je sekali lagi ya sesalwal kalau ni player hukmatin sih kita dalam way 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 go bingang kau deh kau deh mamu je ah Apa? Kami jana. Ay, rush lagi. Woo, shes. Dah potong kan yang mana sah? Ni ada hari jangka sangat banget. Potong, potong. Lagi sih. Bangsang yang beri sih ya. Angin saya kau sih nak. Datang. Okay. Miss Kami Power
20 Wochen continue ich kann Power M10. M10 ist ein Doppel Gozing Baby. MP40 ist ja kein. Wir schaffen eine Halsinger Zugnan, genau MP40 ist ja kein. Oh, kann man nicht Power für Doppel Gozing? Schaffen wir ein Kämpfer. Chicken. How many powers you got? And then she's down in the fight run car. Fight run on my giggle into here. Fight run of got sugin on of got sugin up. And I was less leg walking down with that soon. Video and the skip a bit. I was here on a video for me. That's him. Subscribe for the game to be on the subscribe. But we'll be doing the game to be like that. I'm not there. I'm not assuming young Iber. Yang I bunyi aku agak swing swing tak lera. Jing cik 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 ada rasa kai gua baca. Jing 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 jing. Ayeh, kamu jing ayo nang aja sih. Ayeh ikut kan aku lagan ikut kan aku. Oh, yang buruk pengen. Jing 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 jing. Ayeh, yang ada gua belu belu gua mikir yang ada gua fire gua. Firing button from the room, but I'm ready. Click up my name. Ting, ting, ting. She's strong, have my job. Me looking good, but underwater. She's not good to come up, I'm a bit. But so, except that. I didn't get it till now. No, no, she can up, but I'm just going to go on. M10 si marigi siya kasap. Oh, 5 round. So, it's 0 nga 5 round. Ginay nyo. Akin niyang ba? Arash ka ba yung biya bachi siya? Inuwi nga mabachi ma meke ma ane mechi siya. Ginabi ko sambi nga nga. Bini biya bachi na siya kukuk chuk nga. Ginabi ko nga nga. Di ba nga? Sandi nga. Oh, yere. Bajo. Kari kina de. Bachi ni marigi da osu siya. Namun dia. Namun dia. Namun dia. Nga da. Oh, go again. Go again. Oh, bye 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 bye. Shut up. Yes, yes, ba. Jok, dia si jok orang yang mana dong top dan kucing ya. Iya, ni kan macam apa? Pangca hati ni, yes. Ayuh, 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 ayuh. Ayo, mesti kita orang mumba semua itu kita tak ada. Ayo, John, John cakap apa ni yang tu deh? John siapa ya? Jero buang kat sini, kat langit nanti. La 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 la. Umi, ayuh, ayuh, ni kisah menak sah, tengok je. Cepat macam tu korang lebih kaya. Mari acung acung. Ada last round kan yang boleh sah. Soon dem ingin last round, last round, last round. Keep top. Mikau je nama macam. Jangan.